Untuk bahagian yang kedua, kita nak install punya software dia. Okey, ni adalah installer dia. Okey, dalam installer ni kena install CCD drive, kamera. Okey, runtime library. Okey, directs. Yang ni the latest saya rasa 4.5. Kemudian yang ni visual cache ni. Kemudian kamera patch. Okey. Yang contact angle software ni tak perlu download, tak perlu install. Okey, selepas install CCD drive, runtime dan juga patch ni, okey. Untuk gunakan sistem ni, just klik kepada software dan juga ni LRSDC X64.